Hai semua, berikut adalah resepi bubur lemak manis versi even. Jom kita tengok bahan-bahannya. Dalam resepi kali ini, even gunakan tepung pulut. Tepung pulut dia bukan tepung melalut. Seterusnya, even gunakan susu penuh krim ataupun susu full cream milk. Baiklah, seterusnya, even gunakan gula apong ataupun palm sugar. Jangan lupa gula kasar. Dan even gunakan daun pandan juga ya. So, apa tunggu lagi? Jom kita mula. Dalam mangkuk ni masukkan 1 cawan tepung pulut. Kemudian tambahkan 1 sudu gula. Air yang secukupnya. Kau kacau. Biarkan ia sebati ya, tuan-tuan dan puan-puan semua. Uli-ulikan lepas tu ya. Kalau dah boleh dapatkan tekstur macam ni, bolehlah anda gunakan tangan untuk uli-ulikan adunan tepung pulut ini ya. Baiklah, tuan-tuan puan-puan semua, kalau dah dapatkan tekstur yang dikehendaki, bolehlah buat bentuk-bentuk bulat-bulat macam ni. Ikut suka hati tuan-puan semua ya. Buat bulat-bulat macam ini pun boleh juga. Ini yang simple even boleh buat. Dah siap bulat-bulatnya semua. Baiklah, dalam periuk ni kita tambahkan 3 cawan susu lemak manis ya. Susu lemak manis, cap kesukaan ramai. Lepas tu, kacau sikit. Tunggulah didih-didih sikit, ya. Kemudian bolehlah masukkan gula apong ataupun palm sugar. Anda boleh juga guna gula melaka, ya. Kalau tak ada gula apong dekat tempat anda. Baiklah, masukkan daun pandan. Baiklah, masukkan butir-butir yang telah kita bulatkan tadi. Butir-butir ya. Cantik bulatan yang even buat tu. Dah masukkan semua butir-butir pulut tadi tu, tunggulah dia masak ya. Lepas tu, boleh kita angkat nanti. Okey, nampaknya bubur lemak manis kita dah pun siap. Bolehlah hidangkan dalam mangkuk kuning macam Even buat ni. Tada, dah siap.
siap bubur lemak manis. Selamat mencuba. Sedap tau. Tuan-tuan perempuan semua bolehlah gantikan susu tu dengan santan juga. Ikut suka ataupun cita rasa tuan puan semua ya. Baiklah, anda semua kalau suka video event, jangan lupa subscribe ya. Share-share dah sikit. Okey, sampai kita berjumpa lagi di video yang lain. Bye semua. Terima kasih.